Amat tak nak lollipop ayam lek. Amat kan suka lollipop. Kenapa tak nak pula ni, ha? Amat tak nak. Datuk Sri Dr. Zamri diwakili Peguam Cecil Abraham. Manakala Dr. Sri Muhammad Nizar diwakili Peguam Sulaiman Abdullah. Peguam Negara, Tan Sri Abdul Ghani Patail hadir selaku pencelah. Setelah mendengar hujah semua pihak, ketiga-tiga hakim siang tadi, sebulat suara menerima rayuan Datuk Sri Dr. Zamri mengetepikan keputusan Mahkamah Tinggi sebelum ini. Keputusan itu menyaksikan Peguam Datuk Sri Muhammad Nizar, Sulaiman Abdullah akan mengemukakan rayuan kepada Mahkamah Persekutuan. Hakim pula akan membuat keputusan dalam waktu terdekat.